Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang pendengar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam solat bicara ilmu pada kali ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan, pada beberapa siri yang lalu saya ada berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan bagaimanakah seseorang individu ingin mencapai apa yang dia inginkan dalam kehidupan dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam kehidupan kita ni, tanpa mengira latar belakang, tanpa mengira usia, semuanya adalah berkisarkan kepada mendapatkan apa yang kita inginkan, apa yang kita mahukan. Dan kita sebagai manusia, kita tidak boleh lari. Kita mempunyai pelbagai kemahuan pada setiap masa, tidak kira sama ada orang dewasa ataupun kanak-kanak. Dan setiap saat masa kehidupan kita ini dipenuhi dengan kehendak-kehendak tertentu. Kita berkehendakkan sesuatu. Jadi untuk kita mendapatkan apa yang kita mahukan itu disebut sebagai matlamat, dalam bahasa moden lah, dalam bahasa yang lebih formal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok kanak-kanak kecil, bayi yang dia berkeinginan bila dahaga, dia inginkan susu. Pelajar-pelajar di sekolah, mereka belajar, mereka inginkan kejayaan, mereka ingin mendapat seberapa banyak bilangan A dalam peperiksaan mereka. Para pekerja ingin mengintai peluang untuk kenaikan pangkat, untuk kenaikan grade, untuk mengintai peluang untuk mendapatkan imbuhan-imbuhan. Kalau seorang ayah ingin membina sebuah keluarga yang bahagia, kalau orang tua ingin mendapat kasih sayang daripada anak-anak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu adalah merupakan fenomena biasa bagi setiap manusia di dunia ini, yang mana mereka ini inginkan sesuatu dalam kehidupan mereka. Dan setiap manusia itu dia ada matlamat-matlamat tertentu yang mereka ingin capai dalam kehidupan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita kata berkaitan dengan matlamat ini, maka kita akan menggunakan ataupun kita akan melakukan sesuatu untuk kita mendapatkan apa yang kita inginkan itu tadi. Untuk kita mencapai matlamat apa yang kita inginkan. Jadi tuan-tuan, bila kita kata kita melakukan sesuatu, maka tingkah laku ataupun kelakuan itu sebenarnya adalah mempunyai tujuan tertentu untuk kita mengisi kehendak dan untuk kita mengisi pencapaian kepada matlamat yang kita inginkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, matlamat ini apabila kita letakkan keinginan yang kita ingin capai dalam kehidupan kita, maka kita akan ia akan menjadi pemandu kepada tingkah laku kita untuk kita memacu kehidupan kita ke arah kita mencapai apa yang kita inginkan. Jadi apabila setiap kejayaan untuk kita mencapai matlamat itu, maka dia akan memberikan kepuasan kepada diri kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kepuasan ini sangat penting kepada diri setiap orang. Kalau mereka mencapai apa yang mereka inginkan, apa yang kehendak yang mereka keinginkan dalam kehidupan mereka, mereka akan rasa kepuasan yang sangat tinggi, dan dia akan memberikan satu kualiti kehidupan kepada setiap orang. Namun kalau katakanlah apa yang mereka inginkan itu tidak tercapai, maka dia akan memberikan satu kekecewaan, dan dia akan memberikan satu merendahkan kualiti kehidupan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu sangat penting kepada setiap orang itu, bahawa untuk mereka mencapai apa yang mereka inginkan ini adalah sangat penting untuk mereka merencana kehidupan mereka untuk meningkatkan kualiti kehidupan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pencapaian matlamat dalam kehidupan setiap manusia ini benda yang orang kata perlu diberikan perhatian, supaya setiap orang itu akan mempunyai kualiti kehidupan yang lebih baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan satu model yang dipopularkan oleh seorang ahli psikologi barat bernama Anthony Robbins, yang mana dia banyak mengadakan seminar-seminar untuk membantu setiap orang mencapai apa yang mereka inginkan dalam kehidupan mereka. Dan Anthony Robbins ini dia telah menjalankan pelbagai seminar, antaranya yang paling popular ialah Unleash Power Weekend, yang mana dia mempopularkan pendekatan NLP dalam seminar dia. Jadi dalam program yang dia dinyatakan, yang dikendalikan oleh Anthony Robbins ini, dia mempopularkan 4 peringkat model kejayaan.
Dia memperkenalkan model kerja 4 peringkat. Jadi apa sebenarnya yang dia katakan sebagai model kerja 4 peringkat ini? Jadi Anthony Robbins ini beranggapan bahawa untuk kita sebagai seorang manusia ini mencapai apa yang kita inginkan dalam kehidupan kita, mencapai matlamat yang kita inginkan, maka kita perlu ada 4 peringkat yang perlu kita lakukan. 4 peringkat yang kita perlu lakukan supaya kita dapat mencapai apa yang kita inginkan. Baik, peringkat yang pertama adalah untuk kita mencapai apa yang kita inginkan, maka peringkat yang pertama yang perlu kita buat sebagai seorang manusia ini, peringkat yang pertama ialah kita mesti putuskan apa yang kita nak, putuskan apa yang kita mahu. Kita tetapkan apa sebenarnya kita hendak dalam kehidupan kita ini. Kita putuskan dulu. Baik, bila kita dah buat keputusan, maka keputusan matlamat yang kita inginkan itu, maka ia perlu diletakkan dengan jelas dan tepat. Okay? Baik, itu peringkat yang pertama. Bila kita dah tahu apa yang kita inginkan, maka peringkat yang kedua ialah kita ambil tindakan dengan kita berbuat sesuatu untuk kita mencapai apa yang kita telah tetapkan di peringkat yang pertama. Okay? Maksudnya di sini ialah bila kita dah putuskan apa yang kita inginkan, maka ia perlu disertakan dengan tindakan. Tindakan itu dengan berbuat sesuatu, bukan hanya kita letakkan matlamat tapi tidak ada tindakan. Maka kalau kita ada kehendak tetapi tidak ada tindakan, maka ia adalah merupakan satu perkara yang sia-sia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, peringkat kedua ialah kita kena ambil tindakan, berbuat sesuatu, mesti buat sesuatu. Bila kita dah buat sesuatu, maka kita telah bergerak ke arah untuk kita mencapai apa yang telah kita tetapkan di peringkat yang pertama. Baik, kemudian tuan-tuan, bila kita dah ambil tindakan, maka peringkat yang ketiga ialah kita kena ambil tahu dan kita perhatikan apa yang kita peroleh hasil daripada tindakan yang kita telah buat di peringkat yang kedua. Di sini ialah kita menilai kembali apa yang telah kita buat di peringkat yang kedua, tindakan-tindakan yang kita telah buat itu, adakah ia memberikan kesan yang kita inginkan ataupun tidak memberikan kesan yang kita inginkan. Baik, bila di sini kita telah menilai, maka kita akan memberikan penilaian adakah tindakan-tindakan yang telah kita buat itu berkesan atau tidak berkesan. Okay, kita ambil tahu. Kalau dalam Islam dipakai sebagai muhasabah lah. Kita muhasabah diri, tengok tindakan-tindakan kita itu betul atau tak betul. Baik. Kemudian yang keempat tuan-tuan, peringkat yang keempat, peringkat yang terakhirnya ialah bila kita dah ambil tahu, kita dah menilai tindakan-tindakan kita itu, maka kita kena fleksibel. Kita tukar. Kita boleh orang kata mengubah apa yang kita buat untuk kita mendapat apa yang kita mahu. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, penting juga kepada kita ialah fleksibel ialah kita boleh menukar tindakan-tindakan. Bila kita dah, contoh kita dah buat tindakan, dan kita telah menilai tindakan tersebut, dan tindakan-tindakan yang kita buat itu kurang memberikan kesan kepada apa yang kita inginkan, maka kita fleksibel untuk mengubah tindakan. Baik, maknanya di sini kita ada pelbagai strategi lah. Fleksibel ni ada pelbagai strategi dan kita mampu untuk menggunakan pelbagai strategi untuk kita mencapai apa yang kita inginkan. Jadi Anthony Robbins ni dia menekan kepada 4 peringkat ini sangat penting untuk setiap manusia itu mencapai apa yang inginkan dalam kehidupan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya pendekatan ini adalah merupakan satu pendekatan yang saya rasa sangat praktikal untuk kita amalkan, untuk kita gunakan, untuk kita mencapai apa yang kita inginkan dalam kehidupan kita. Dan khususnya kepada para pelajar, kita boleh menggunakan pendekatan ini. Kita boleh terangkan kepada pelajar untuk mencapai apa yang mereka inginkan dalam kehidupan mereka. Mereka mesti ada 4 peringkat ataupun 4 model 4 peringkat ini yang boleh mereka gunakan untuk mereka capai apa yang mereka inginkan dalam kehidupan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa itu sajalah perkongsian pada saya dengan tuan-tuan pada kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.